Ketua Menteri Datuk Seri Utama Sulaiman Mat Ali dipilih menjadi poster boy atau budak poster mewakili Barisan Nasional BN dalam Pilihan Raya Negeri PRM Melaka 20 November ini. Pengarah Pilihan Raya BN Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, bekas ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lendu itu juga mungkin akan kekal menjawat jawatan Ketua Menteri sekali lagi sekiranya BN diberi mandat. Kita telah pun buat keputusan bahawa itu hari semasa pelancaran jentera BN PRM Melaka ni pun Presiden Parti telah pun mengumumkan bahawa kita punya poster boy ialah CM yang sedia ada ni. Ya? Maka kita tahulah kan bila dia jadi poster boy nanti, maka kita tahulah apa dia punya hasil kerja dia. Dia berkata demikian kepada pemberita dalam satu sidang media di Masjid Tanah. Dalam pada itu katanya, semua parti komponen BN akan mengambil bahagian dalam PRN akan datang. Ada. Besok pagi kita umum. Biasa itu dalam BN, kita semangat BN itu kekal. Semua parti dalam BN ada akan mengambil bahagian di dalam proses pilihan raya negeri yang akan datang.